Hai, Assalamualaikum semua. Hari ni kita nak masuk chapter 4, carbon compounds ataupun sebatian karbon. Okay, kita tengok untuk chapter 4 ni, kita ada beberapa subtopik yang awak perlu cover. So first of all, we have to learn about what is carbon compound. Kita akan tengok apakah maksud carbon compound and what are the types of carbon compound. And then we will learn about the examples of carbon compound. Okay, such as hydrocarbon, alcohol, fats, palm oil, soap, and polymers. For this chapter, we will only focus on the natural polymer. Kita akan fokus pada polymer semula jadi. Okay, so what is carbon compound? So carbon compound is any compound that contain the element of carbon and combine chemically with one or more other element. So apa-apa sahaja elemen yang mengandungi karbon kita panggil sebagai carbon compound, sebatian karbon. Okay, kita tengok jenis-jenis carbon compound. Welcome to Buku, Math and Science. In this video, I'd like to talk about organic and inorganic compounds. Many of the compounds found in living things contain the element carbon, which is usually combined with other elements. This large class of chemical compounds, in which one or more atoms of carbon are covalently linked to atoms or other elements, and most of the times it's hydrogen, oxygen, or nitrogen, are called organic compounds. There are several important groups of organic compounds found in living things. They are proteins, carbohydrates like sugar, lipids which are fat, and waxes, and nucleic acids such as DNA and RNA. Organic compounds can be very large and complex. A compound that does not contain carbon and is usually simple are called inorganic compounds. There are exceptions to this, such as carbon dioxide, and also this would include carbides, carbonates, and cyanides. But generally, inorganic compounds do not contain carbon. They also are more simple than an organic compound. So there we go. Organic compounds contain carbon, inorganic compounds do not, except for the few exceptions. Thanks for watching, and Mumu Math uploads a new math and science video. Okay, dari video tadi awak boleh tahu yang pertama sebatian karbon. Okay, awak ada dua jenis, iaitu sebatian karbon organik dan juga sebatian karbon bukan organik. Organic compounds and inorganic compound. So let's take a look about the differences between these two. Tengok yang pertama. So organic compounds, they are obtained from living things. Dia didapati daripada benda hidup. So these are examples of organic compound. You have DNA, protein, table sugar, gula. Okay, this one comes from the sugar cane, and then you have methane, a type of natural gas, comes from the fossil fuels, and then you have ethanol, a type of alcohol, comes from the fermentation of sugar. Okay, awak nampak ni semua adalah berasal daripada benda hidup, daripada pokok, daripada tumbuhan. Okay, manakala sebatian bukan organik, dia terdiri daripada benda bukan hidup. Okay, obtained from non-living things. Okay, semua daripada benda bukan hidup. For example, you have carbon dioxide, table salt, diamond, and silver. Okay, so tadi dalam video dia kata sebatian bukan organik ni kebanyakannya tiada karbon, except for few things. Okay, kecuali sebahagiannya dia ada karbon. Contoh yang awak ada carbon dioxide and diamond. So diamond ni adalah berasal daripada karbon. Tapi yang penting dia bukan daripada benda hidup. Okay, perbezaan yang kedua,
compared to inorganic compound, organic compound is bigger in terms of its size. Okay, dari segi bentuk dia ataupun dari size dia, dia lebih besar, tapi inorganic compound dia lebih kecil. Okay, size molekul lebih besar ni maknanya bilangan karbon dia lebih banyak daripada inorganic compound. Okay, dia sangat besar. Okay, kemudian organic compound dilarut dalam pelarut organik, contohnya petrol. So organic compound it only dissolve in organic solvent. Okay, pelarut yang berasal daripada benda hidup, contohnya ada petrol. Okay, tapi inorganic compound it only soluble in inorganic compound, dilarut dalam pelarut yang tidak organic. This one is one word, saya terspace pula. For example, you have water. Okay, last one is it is easily burned in air, dia mudah terbakar dalam udara. Terdedah pada oksigen, dia senang terbakar. But for this one, it does not easily burn, dia tidak mudah terbakar. Okay, seterusnya kita masuk kepada examples of organic compounds. Kita tengok yang pertama iaitu hydrocarbon. Okay, daripada nama dia pun awak dah tahu, hydrocarbon. So what is hydrocarbon? Compounds containing the element of carbon and hydrogen only. So sebatian yang mengandungi unsur karbon dan hidrogen sahaja. Dia tak ada unsur lain kecuali karbon dan juga hidrogen. Okay, contohnya adalah bahan api fosil. Okay, fossil fuels, for example, you have coal, petroleum and natural gas. Awak ada arang batu, petroleum dan juga gas asli. So awak tengok kat sini examples of hydrocarbon. So you have ethana, awak ada ethane. Okay, ethana you have 2 carbon combined with hydrogen. Okay, awak boleh nampak kat sini ada carbon dan juga hidrogen saja. So secara IUPAC-nya, penamaan nama dia, awak tengok IUPAC tu adalah kaedah menamakan sebatian. Okay, so awak nampaklah kalau macam 3 carbon, 3 carbons, we call it as propane, propana. And then kalau 4, butane, butana. Okay, kalau 5, awak panggil dia sebagai pentane, pentana. Itu cara penamaan dia yang kita belajar dalam chemistry. So later kalau awak belajar chemistry kat universiti kan, nanti awak tahulah penamaan-penamaan ni. Okay, how coal is formed? Macam mana arang batu terhasil? So kalau awak tengok gambar rajah ni, dia terhasil daripada tumbuhan yang dah mati. Okay, so plants are living things. So kita tahu kat sini hydrocarbon or coal is one of the example of organic compound. Okay, so bila dia mati, over million of years the plant were buried underwater and dirt. Okay, because of the heat and high pressure, the dead plant turn into coal. Okay, arang batu ni bukan arang yang awak guna untuk masak tu je. It's not arang, bukan. Dia adalah coal, arang batu yang usually kita guna. Kalau zaman dulu kita guna dalam kereta api tu, itu kita guna. Kalau tengok cerita-cerita lama tu kan, dia bakar, dia panaskan arang batu untuk menghasilkan tenaga. Okay, what about, okay, this is a video. Awak boleh tengok link yang cikgu bagi. Nanti awak tengok link kat bawah, cikgu ada bagi link. Awak tengok macam mana arang batu terhasil. Okay, kemudian awak ada petroleum and gas. So macam mana petroleum and gas terhasil? So kalau tadi dead plants kan, tapi yang ini tiny sea plants and animals died and were buried on the ocean floor. So dia mati dan tertanam di bawah lautan. So macam tadi juga, over million of years, because of the high heat and pressure, it turned them into oil and gas. Okay, panas sangat, tekanan terlalu tinggi, lama-lama yang dah mati tu, haiwan dan tumbuhan yang dah mati tu akan menjadi
gas dan juga minyak. Okay, sama juga macam tadi, awak boleh tengok video yang cikgu bagi link kat bawah macam mana petroleum dan gas asli terhasil. Okey, yang ketiga, topik ni panjang sikit, subtopik ini panjang sikit lah, iaitu alkohol. Kita tengok alkohol. Okey, apa itu alkohol dan macam mana kita nak hasilkan alkohol dan sifat-sifat dia. So there are several experiments or several subtopic, yang small subtopic for alcohol. So first we want to know how to produce the alcohol. Kita nak tengok macam mana kita menghasilkan alkohol, and then how to purify the alkohol, macam mana nak menulinkan alkohol, and then we will explore the characteristics of alkohol. Kita akan tengok ciri-ciri dia macam mana. Okay, apa yang kita boleh buat dengan alkohol tersebut. Alright, so kita tengok the first subtopic for alcohol. Tengok alkohol dulu apa. So what is alcohol? Alcohol is compound that contain carbon, hydrogen and oxygen only. So dia mengandungi karbon, hidrogen dan oksigen sahaja. Okay, dia 3 benda ni je. So it is in the hydroxide group. Dia berada dalam kumpulan hidroksil. Okay, hidroksil ni maksudnya OH berada di hujung struktur dia. So nama dia mesti ada OL kat belakang. Okay, ni nama, penamaan dia. Okay, how to name them, how to identify them, kita tengok dia ada ol kat belakang. So we have methanol, ethanol, propanol, buntanol, pentanol. So itu kita namakan alkohol, ada OL kat belakang. So kena ingat satu, apa yang dia ada, it only contain carbon, hydrogen and oxygen, and then it is in the hydroxyl group, di dalam kumpulan hydroxyl, and the names end with OL. Okay, apakah ciri-ciri dia pula? Kita tengok ciri-ciri dia. Ciri-ciri dia yang pertama, dia berbau, macam berbau wangi sikit, perfume smell. And then it is liquid at the room temperature. Dia adalah cair dalam suhu bilik. It is colorless, tidak berwarna, dia jernih. It can easily vaporize, dia senang meluap. Easily vaporize means that it turns into gas easily. Okay, dia senang je. Contoh, awak letak je kat luar, dia senang menjadi gas. And then it is soluble in water, dia larut dalam air. Okay, ni contoh struktur alkohol. So awak nampak lah, methanol, 1 carbon we call it as methanol, 2 carbon ethanol, sama macam penamaan hydrocarbon tadi kan, 3 propanol, 4 butanol. Okay, itu cara penamaan dia mengikut sistem IUPAC. Okay, yang ni nombor 1 ni adalah kenapa nombor 1 tu. Kalau awak belajar chemistry nanti awak tahu macam mana. Okey, kita tengok dulu untuk eksperimen yang pertama. Okey, eksperimen ni kita dah buat masa sebelum PKP hari tu. Tadi awak masukkan yeast dengan glukosa, air gula dengan air dengan yeast. Okay, lepas tu kat sini awak ada yang pertama awak masukkan gula dengan yeast, kemudian kat sini awak ada air kapur. So sini ada air kapur. Kita nak tengok what happened to the lime water. Okay, we'll see what happened to the lime water. Okay,
So awak nampak kat situ ada bubbles are formed. Okay, satu kita nampak bubbles are formed. So this is the process of fermentation lah. Effect of fermentation, kita ada carbon dioxide here, and then kita akan nampak yang pertama, tadi saya cakap, yang pertama awak nampak buih-buih terhasilkan. Okay, yang kedua, after few hours you will see that the lime water turns cloudy. So lama-lama dia jadi keruh. So maksudnya, yang ni warna kuning kan. So maksudnya bila awak masukkan yeast dengan glukos, berlaku proses fermentation. Proses fermentasi tu dia menghasilkan karbon dioksida. Okay, so kat dalam ni ada etanol. Kemudian yang gas yang terhasil ni adalah karbon dioksida. So ini dinamakan sebagai proses penapaian, fermentation process. Okay. Selain daripada proses penghasilan alkohol, proses fermentation ni juga berlaku dalam eksperimen roti. Okay, nanti saya akan explain kenapa dia berlaku. So kat sini awak tengok dia menggunakan tepung dan juga yeast. So eksperimen ni pun kita dah buat masa PKP, sebelum PKP hari tu. So yang ini dia masukkan, okay, sekejap awak tengok kita cepatkan sikit video ni. Okay, kita buat dough yang pertama, kita letak yeast. The first dough we do not put the yeast, and the second dough we put the yeast. Okay, dough yang kedua kita masukkan yeast. So you have two dough here. So satu without yeast, the other one is with yeast. So apa yang kita nak tengok adalah what happened to the height of dough. Kita nak tengok apa yang berlaku pada ketinggian dough tersebut. That is your responding variable, your observation. So after 20 minutes, okay, so you will see the one without yeast and the one with yeast. So the one with yeast, the height of the is higher. Okay, ketinggian dia adalah lebih tinggi yang ada yeast. So why? Because the fermentation process, okay, ataupun the yeast inside this dough has given off the carbon dioxide. Dia telah mengeluarkan karbon dioksida, sebab tu dough dia lebih tinggi. So actually during this process the ethanol is produced. Ada juga ethanol is produced, but it is vaporized to the air. Dia telah terbebas kepada udara. Sebab tahu tengok dough dia masa kita buat eksperimen tu kan, dough dia ada bau macam bau etanol sikit. Okay, so itu contoh yang kedua bagi fermentation process. Ini yang kita buat hari tu. Ini yang saya buat dengan kelas ME. So awak nampak ada bubbles are formed. Okay, secara kesimpulannya, okay, fermentation of glucose, proses penapaian. So what we need or the required materials are glucose and yeast. Okay, kita perlukan glukosa dan juga yeast. Glucose tak semesti air gula. Any food that contain glucose can be used in fermentation process. Okay, yang ini apa-apa makanan yang mengandungi glukos. Okay, so for example you have rice, nasi, atau ada pineapple, apa lagi, awak ada apple pun boleh. Any food
food that contain sugar. Okay, grape pun boleh juga. So when we put glucose and yeast inside, this yeast will produce a catalyst called zymes. So yeast ni dia akan menghasilkan satu catalyst ataupun satu pemangkin, nama dia zymes. So this zymes will fasten the fermentation process. Zymes ni dia mempercepatkan proses penapaian. So apabila kita masukkan yeast, yeast will convert glucose into ethanol and carbon dioxide. Bila kita masukkan yeast ke dalam glukos, dia akan menukarkan glukos ni kepada etanol dan juga carbon dioxide. So kat sini awak akan hasilkan etanol tak tulen, and then the gas of carbon dioxide will pass through this delivery tube and goes into lime water. So bila awak hasilkan, sini awak ada etanol tak tulen, kemudian gas karbon dioksida yang terhasil tadi dimasuk dalam salur penghantar dan masuk ke sini. Okay, so carbon dioxide produce. Okay, ini adalah observation awak keadaan air kapur. Kita nak tengok apa berlaku pada keadaan air kapur. So after few hours, this lime water will become cloudy. Air kapur ni akan menjadi keruh. Kenapa? Because of the presence of carbon dioxide produced during fermentation process. Kenapa dia jadi keruh? Sebab adanya karbon dioksida yang dihasilkan melalui proses penapaian. Okay, so satu lagi, apabila awak melakukan proses ni, awak akan dapati yang ini dia akan rasa panas, ada haba terhasil. So ingat balik, if the process produce heat, it means that this process is exothermic. Okay, yang ni kita belajar masa form 2 kan. So proses ni adalah proses exothermic. Okay, so kena ingat ini adalah nota. Okay, apa yang perlu tahu? Yang pertama awak kena tahu glukos yang digunakan apa-apa sahaja ataupun apa-apa makanan yang mempunyai gula boleh digunakan semasa proses penapaian. Yang kedua, awak perlu tahu apakah fungsi yeast. So awak tahu fungsi yeast, dia menghasilkan pemangkin, catalyst. It produce a catalyst named zymes. Okay, dia menghasilkan catalyst yang bernama zymes. So it helps to increase the rate of reaction. It means that the process will be faster. Okay, yang ini. Satu lagi adalah apa fungsi yeast? Yeast can convert glucose into ethanol and so it convert glucose into ethanol and produce carbon dioxide. Okay, apa fungsi yeast? Yang pertama, dia menghasilkan zymes. Yang kedua, dia sebenarnya adalah dia menukarkan menukarkan glukosa kepada etanol dan hasilkan CO2. Okay, yang ketiga, awak kena tahu apakah pemerhatian dia. Okay, pemerhatian dia apa? Kita nak perhatikan air kapur. So apa yang berlaku pada air kapur? Air kapur tu menjadi keruh. The lime water turn cloudy. Itu saja untuk eksperimen ni. Okay, ni contoh soalan yang awak boleh study, yang selalu pada exam lah. Okay, so contoh soalan dia, kalau awak tengok diagram 2 shows an experiment to study the action of yeast on glucose. Kat sini awak nampak satu without glucose, satu lagi ada satu without yeast, satu lagi ada yeast, and then awak ada lime water, and then dia dah bagi result awak lah, lime water menjadi chalky. Okay, so sebelum awak start jawab soalan,
cikgu selalu ajar, kelas cikgu, awak mesti cari dulu. Okay, ni formula kemahiran proses sains. So steps dia mesti awak cari dulu MV, RV nampak, RV tak nampak. 3 benda ni awak mesti cari dulu. So means that you have to analyze the question first before answering the small question. And then bila awak dah cari MV, RV nampak dan RV tak nampak, you can apply to the formula I've given to you. So hopefully awak masih simpan formula yang cikgu bagi. Alright, kita undur balik. Kita tengok balik So daripada soalan ni awak akan nampak, okay, ni soalan dia adalah mengkaji tindakan yeast kan. So MV awak, okay, from the question awak nampak apa yang berlainan kat sini. So MV awak adalah type of solution, jenis larutan, ataupun awak boleh buat presence of yeast, kehadiran yeast. Okay, and then awak cari RV nampak awak. RV nampak means observation awak ataupun responding variable that you can observe. Use your 5 senses. Okay, apa yang awak nampak menggunakan 5 deri awak. So awak nampak, awak nak tengok apa? Awak nak tengok apa berlaku pada air kapur. So condition of lime water, keadaan air kapur. So RV tak nampak. Okay, RV tak nampak, biasanya awak ambil daripada soalan dia, action of yeast. So action of yeast means that yeast tu dia melakukan proses apa? So proses penapaian, betul tak? Fermentation process. So apa kebarangkalian yang ada untuk RV tak nampak awak? Kita nak tengok it's either occur or does not occur. Kita nak tengok proses penapaian tu berlaku ataupun tidak. So nombor 1, tengok soalan nombor 1, inference. Okay, what is inference? Inference is actually the reason for your observation. Okay, so untuk inference cikgu selalu tekankan awak mesti tulis observation baru awak bagi reason awak, iaitu RV tak nampak. Okay, refer to your formula. Macam mana cara dia? Observation inference, write your observation, kemudian why, kenapa RV tak nampak, apa yang berlaku. Okay, so inference dia nak yang 1.2. Observation awak, what happened? RV nampak. For 1.2, what happened to it? So RV nampak awak, condition of lime water. So ayat yang anak murid saya buat memang panjang-panjang sikit lah, sebab kita nak suruh dia biasakan menggunakan ayat yang betul. For which one? For 1.2, turn, what happened to it? Turn cloudy, dia jadi keruh. Why? Because, okay, kenapa? Because awak boleh jawab yeast produce carbon dioxide, boleh, ataupun awak boleh jawab fermentation process. Okay, what happened to it? Dia produce carbon dioxide. Okay, keadaan air kapur pagi 1.2 menjadi keruh. Okay, kenapa? Kerana kita tengok RV tak nampak awak kan, kerana penapaian menghasilkan karbon dioksida, ataupun boleh buat apa yang yeast buat. Yeast menghasilkan karbon dioksida. Okay, ada 2 jawapan kat situ. Tapi yang penting awak mesti tulis awak punya pemerhatian dulu, baru awak bagi awak punya reason. Okay, paling bagus. Okay, bagi contoh jawapan bahasa Melayu, air kapur menjadi air kapur bagi 1.2 menjadi, apa jadi pada dia? Dia jadi keruh. Kenapa? Kerana, okay, action of yeast kan, kerana yeast
hasilkan karbon dioksida. So Arbi tak nampak ni, awak boleh buat penapaian ataupun action of yeast. Ada dua. Okay, namakan proses yang terhasil penapaian. Okay, state the variables. Okay, tadi awak dah buat. MV awak dah ada. Jenis larutan. Okay, kalau awak tak tahu nak tulis apa kat sini kan, okay, mesti tulis parameter dia mesti ada, jangan tulis larutan saja. Awak tak tahu sangat, awak tulis je 1 glucose solution and glucose solution plus yeast. Okay, mesti guna dua. Satu awak gunakan glucose solution sahaja, satu lagi awak guna glucose solution plus yeast. Okay, ini kalau awak tak tahu sangat nak tulis apa kat sini. Constant variable, apa yang sama kat sini. So saya tak galakkan guna apparatus, tolonglah jangan guna apparatus. Constant variable maksudnya jika awak ubah sesuatu benda dalam eksperimen awak, dia boleh mengubah result awak. So awak boleh buat amount ataupun volume ataupun isi padu air gula. Okay, isi padu larutan, isi padu larutan glukosa. Okay, ataupun masa yang diambil pun boleh juga. Okay, ini complete the word equation. Okay, persamaan ni awak mesti hafal yang ini ni kan. Persamaan ni awak mesti hafal Jangan lupa kena hafal, sebab dalam exam dia selalu tanya macam soalan tadilah. So awak kena tahu apakah persamaan perkataan dia. So glukos tambah yeast awak akan menghasilkan etanol dan karbon dioksida. Okay, so itu sahaja untuk proses fermentation. Okay, tadi kita tengok proses fermentation kan. Okay, penapaian tu dia menghasilkan etanol yang tidak tulen. Okay, so the fermentation process it's actually produce impure ethanol yang tak tulen. So you have to verify the ethanol first. So awak kena tulenkan dulu etanol yang kita dah hasilkan tadi. So etanol yang kita hasilkan tadi actually warna dia warna kuning sikit. Okay, tapi etanol yang betul dia macam awak guna dalam sanitizer awak tu kan, that one is clear, right? Okay, dia adalah warna yang jernih. So how to purify the ethanol? We have to do the distillation process. Kita kena hasilkan proses penyulingan. So what is distillation process? Distillation process is actually a process to separate two mixture of different boiling point. So kita nak asingkan ataupun satu campuran yang mempunyai dua atau lebih benda yang mempunyai takat didih yang berbeza. So we have learned in Form 4 that each substance has its own boiling point. Semua bahan dalam dunia ni dia ada takat didih yang tersendiri. So that's how we identify substance. Itu salah satu cara untuk kita nak mengenal pasti sesuatu bahan. For example, we have water. Pure water. Its boiling point is 100 degree Celsius. So if it boils at more than 100 degree Celsius, then it is not a pure water. Kalau dia mendidih lebih daripada 100 tu maksudnya dia dah bukan air yang tulen. Okay, sama juga dengan ethanol. Ethanol it has its own boiling point. So ethanol dia takat didih dia adalah 78 degree Celsius. So kita boleh separate dia daripada impurities using distillation process. Kita boleh asingkan dia daripada benda asing yang lain melalui proses penyulingan. So kita tengok video ni dulu, lepas tu cikgu akan explain macam mana dia berlaku. Distillation.
We know that different methods are used for separation of, well, such of a mixture that do not decompose upon boiling and have sufficient difference in their boiling points. The process involves heating the liquid until boiling and then capturing and cooling the resultant vapors. The separation of liquids is usually achieved at their respective boiling points. The more volatile component vaporizes at its boiling point and then condenses in the condenser, while the other component is left behind in the distillation flask. Thus, separation of the mixture is achieved. Can you separate a mixture of acetone and water? Yes, it can be achieved by distillation. Let us have a look at the procedure of separation using distillation method. Firstly, take the mixture in a distillation flask fitted with a thermometer. Observe carefully how the apparatus is arranged. Then, heat the mixture slowly, keeping a close watch at the thermometer. See the acetone vaporizing and then condensing in the condenser. So, awak nampak kat sini, bila kita ingat distillation involves two processes. One is boiling. Okay, dia satu adalah proses pendidihan. Yang ini. Okay, the other one is condensation. Kondensasi. Okay, kondensasi dia berlaku kat sini. Alright, so what happened here, when you heat the mixture, you will see the ethanol vaporize here. Okay, acetone vaporize. Okay, kalau dalam kes kita ethanol lah. So, bila kita panaskan kat sini, bila suhu dia mencapai 78 degree Celsius, ethanol will turn into vapor. Dia akan naik dan jadi uap kat sini. Ethanol sahaja. Yang lain tertinggal kat sini. Okay, ethanol sahaja. So, bila dia masuk sini, this vapor will go into the Liebig condenser. So, dia akan masuk ke dalam condenser Liebig. Uap ni akan masuk. At the thermometer. See the acetone vaporizing and then condensing in the condenser. So, kat sini apa yang berlaku, you will see the water here kan. Awak nampak air masuk dan air keluar kat sini kan. So, this cold water will condense the vapor. Okay, air yang sejuk ni dia akan mengkondensasikan uap tadi, uap yang panas tadi. So, uap tu akan bertukar menjadi cecair This acetone can now. Okay, so saya disejukkan, uap ni akan bertukar menjadi, tak boleh. Okay, so uap tadi dia akan tukar kepada cecair semula melalui proses kondensasi. Okay, yang pertama boiling, awak tahu cecair tukar pada gas, and then kondensasi, gas tukar kepada cecair. So, yang terhasil kat sini adalah etanol yang tulen. Yang lain duduk kat mana? Yang lain tu masih lagi tertinggal di sini. Okay, yang tak mendidih lagi tu dia tertinggal kat sini lah. Air ke, garam ke, dia masih lagi tertinggal di sini. Because it hasn't achieved its boiling point. Dia masih lagi belum mencapai takak didih dia. So, yang takak didih yang lebih rendah, dia akan jadi uap air dulu. Uap cecair terlebih dahulu. So, itu proses kondensasi. Proses penyulingan. So, ini adalah apparatus dia. So, kita ada conical flask ataupun round bottom flask pun boleh juga. So, kat sini kita letakkan etanol yang tidak tulen. Okay, kemudian awak ada porcelain chips. Okay, serpihan seramik ni apa fungsi dia? It is to control the boiling process. So, kita nak mengawal proses pendidihan supaya dia tak terpercik keluar. And then awak ada kat sini, nama dia adalah condenser Liebig.
and then awak ada cooling water in and out. So ingat, air tu mesti, anak panah dia mesti betul. Air masuk daripada bawah, air keluar ke di bahagian atas. Okay, kenapa air masuk daripada bawah bukan daripada atas? Okay, so that the water will always fill in the Liebig condenser. Okay, supaya air ni sentiasa penuh. Okay, kalau awak letak pipe tu ke atas, masuk daripada atas, air tu tak penuh-penuh lah, sampai sudah tak penuh. Okay, air sentiasa penuh. Okay, so proses dia macam tadi cikgu cakap, once you heat the mixture, okay, at 78 degrees Celsius, the ethanol turns into vapor, turns into gas. So this gas enters the Liebig condenser and it will be condensed into ethanol, pure ethanol. Okay, proses yang pertama bila kita panaskan, okay, pada suhu 78, etanol mendidih dan menjadi wap air. Wap etanol. And then wap ni masuk dalam ni, and then dia akan dikondensasikan menjadi cecair etanol tulen. Okay, itu saja untuk proses penyulingan. So, important notes for this process, awak kena tahu first, two process involved. One is boiling and the other one is condensation. Yang ni selalu ditanya dalam exam lah. Okay, satu proses pendidih, satu lagi proses kondensasi. Okay, suhu berapa yang dia ataupun what is the boiling point for ethanol? So dia mendidih pada 78. So dia akan bertukar menjadi gas terlebih dahulu. Okay, yang ketiga dia akan tanya anak panah air yang masuk dan anak panah air keluar. So kena ingatlah, anak panah bahagian bawah, anak panah air masuk ni in bahagian bawah, out bahagian atas. Okay, kenapa dia in water in kat bawah? So that the Liebig condenser will be filled with water, supaya air dalam Liebig condenser tu sentiasa penuh. Okay, apakah fungsi seramik? Yang ni pun dia tanya juga. Okay, so it is to control the boiling process, untuk mengawal proses pendidihan supaya air dia tu tak ataupun cecair tu tidak meletup-letup. Okay, so that's the function of porcelain chips. Okay, ni untuk proses penyulingan. Untuk yang ketiga, kita nak tengok proses pembakaran bagi alkohol, combustion of alcohol. So ingat, kalau combustion, pembakaran, kita mestilah menggunakan oksigen. So alkohol apabila dibakar dalam oksigen, dia akan menghasilkan karbon dioksida dan air sahaja. Dua benda ni je produk dia, tak ada benda lain. So that's why you will see the combustion of alcohol, it will produce a blue flame. Dia akan menghasilkan api berwarna biru, and it has no soot. Dia tak ada jelaga. So dia bagus lah. So jadi bila dia mudah terbakar, yang ini ciri-ciri ni menyebabkan ianya sesuai untuk menjadi bahan bakar. Okay, dia sesuai jadi fuel, bahan api. Okay, bahan bakar. So kadang-kadang digunakan dalam kenderaan juga. Okay, awak boleh tengoklah proses pembakaran etanol. Lama tak? Sekejap. Okay. So ni proses pembakaran dia untuk etanol. Api dia tu sebenarnya warna biru ni, dah masuk mulai api dia warna biru, apinya berwarna biru dan tak ada jelaga, no soot, no black smoke tu tak ada. Okay, last kali untuk alkohol, kita tengok pengesteran alkohol. Okay, esterification process, esterification of alcohol. So what is ester? Ester is a hydrocarbon derived from organic acid and alcohol. So the mixture of organic acid and alcohol, it will produce a hydrocarbon called ester. So ester is used in fragrant, flavoring,
beverage and cosmetic. Why? Because it has a fruity smell. So dia bau dia wangi. Okay, ester ni adalah hydrocarbon yang kita dapati hasil tindak balas asid organik ataupun asid karboksilik dengan alkohol. So kita campur alkohol dengan asid, awak akan dapat satu hydrocarbon yang bernama ester. So ester ni dia digunakan dalam pewangi, dalam perasa makanan, dalam minuman dan juga kosmetik sebab dia bau dia wangi. Okay, ciri-ciri dia berbau wangi, and it is not soluble in water. Sejenis minyak, so dia tidak larut dalam air. Juga ni contoh-contoh kegunaan ester. Okay, macam mana proses menghasilkan ester? Okay, awak tengok video ni sekejap saja, tolong tengok. Right, we are ready to make the first esters. We are using ethanoic acid reacting with ethanol in this first investigation. Right, let's get our test tube ready. And we're going to add 2 mils of ethanoic acid to this test tube. Thanks, Joyce, using the pipette. Okay, There we masukkan go, ethanol beautiful. acid. Now, ethanoic acid smells just like vinegar. Okay, bau dia That's macam important to cuka. take note. Next, we're going to take 20 drops of ethanol. That's about 2 mils of the ethanol into the test tube, and away we go. Let's swirl it around. There we've got our carboxylic acid and alcohol. You need to add our catalyst. Catalyst is concentrated sulfuric acid. So we need to work very carefully now. So only 2 or 3 drops of concentrated sulfuric acid. We're going to run it down the side of the test tube. And hopefully that will get the reaction going. There it's sliding down. It's 1 drop. Lovely, lovely. Swirl it. It doesn't look like much is happening, but this mixture is starting to get hot. I'm going to rest it in the test tube in this beaker over here for a moment while we get our water bath ready. So we've already added about 10 mils of water into this beaker, and we're going to now take our test tube with our reaction mixture and place it into that beaker. It's time to light the Bunsen burner and get the heat going. Now we put the beaker on the gauze mat and we heat the water until it boils. We're getting some bubbles inside the reaction vessel. The water looks like it's almost boiling. There we go. Water's boiling, turning off the Bunsen flame. I'm going to let it cool down for a minute while it stands on the gauze mat here. The reaction is going quite nicely. Be very careful at this stage. If the contents of the test tube starts to boil, take the test tube out of the hot water and let it cool down slightly before returning it to the hot water. After about a minute in the hot water, we take the test tube out of the hot water and put it into an empty beaker to cool down. Separate the unreacted acid. Okay, so ni eksperimen untuk menghasilkan ester. Alright, so awak boleh tengok kat sini secara gambar rajahnya. Tadi awak tengok dia masukkan alkohol dan juga organic acid. So alkohol yang digunakan tadi, the alcohol that is being used is ethanol, and then dia masukkan sejenis acid and organic acid, we call it as ethanoic acid. And then lepas tu dia masukkan few drops of concentrated sulfuric acid. So this concentrated sulfuric acid, it is actually a catalyst. Okay, dia adalah catalyst, pemangkin.
So pemangkin ni dia nak mempercepatkan tindak balas. Okay, macam yeast tadi kan. So it is to increase the rate of reaction. So dia nak mempercepatkan tindak balas tu. So satu lagi, apa yang awak kena tengok tadi, it hits, dia tak directly hit, dia tak panaskan secara terus. Dia menggunakan water bath, kukus air. Kenapa dia tak directly hit the mixture? Sebab the mixture easily vaporize. So dia senang menjadi wap. So kalau awak terus panaskan, dia akan jadi wap lah. Tak jadilah eksperimen awak tu kan. So bila dah awak campurkan kedua-dua bahan ni, ketiga-tiga bahan ni, apa yang awak hasilkan adalah etil ethanol, iaitu sejenis ester yang berbau macam bubbles, getah awak tu, macam balon getah, dan juga air. So awak akan nampak ester ni dia tidak bercampur dengan air, dia akan menghasilkan 2 layers. Kenapa dia menghasilkan 2 layers? Because ester is not soluble in water. Dia tidak larut dalam air. So ini adalah persamaan yang general. Okay, general equation, general word equation. Tapi sekurang-kurangnya untuk silibus awak mestilah hafal satu ni. What happen when we put ethanol and what happen when we mix ethanol and ethanoic acid. Okay, at least awak kena hafal dua benda ni untuk proses pengesteran. Okay, important notes, apa yang awak perlu tahu untuk esterification process. First, you have to know what is the function of concentrated sulfuric acid. Awak kena tahu apakah fungsi asid sulfuric. Dia sebagai pemangkin. Okay, nak cepatkan tindak balas. And then second, you have to know that ester is insoluble. Dia tidak larut dalam air. So bila dia campurkan dalam test tube, awak akan dapati ada 2 layer. Satu ester, satu lagi air. It won't mix. Macam minyak lah. Minyak dengan air tak bercampur kan. Okay, nombor 3, why we heat the mixture in water bath. Okay, so to avoid the burning of mixture. Okay, kenapa? Sebab both of them are volatile. Dia senang meluap. So kita tak nak dia terbakar. Okay, nombor 4. Okay, coconut oil is one example of natural ester. Minyak kelapa ni adalah satu contoh ester semula jadi. Satu lagi awak ada lemak. Lemak pun adalah satu contoh ester semula jadi. Okay, kegunaan alkohol yang ni awak boleh tengok video yang cikgu bagi link kat bawah. Okay, contoh dia boleh jadi pelarut, boleh jadi wine. So wine biasa kita guna etanol saja. Minuman beralkohol kita guna etanol. And then kita buat ester, kita buat bahan api untuk kenderaan. Okay, yang akhir sekali kita nak tengok apakah kesan alkohol. Yang ini kita dah belajar masa form 4. Okay, yang ni saya nak tambah sikit je. So alkohol ni tak bagus untuk kesihatan kita. Okay, salah satu sebabnya dia boleh menyebabkan brain damage. Okay, it slow down your nerves. Okay, dia akan melambatkan ataupun memperlahankan saraf-saraf awak. Okay, and then liver damage, hati awak akan menjadi rosak. Cirrhosis ni, dia akan jadi cirrhosis, maksudnya hati awak tu jadi macam batu. Okay, boleh menyebabkan heart disease, lung infection, birth defects, okay, weaken immune system, and then intestinal complication, dan juga penyakit berkaitan dengan pancreas and stomach complication. Okay, so ini tak bagus. Okay, boleh tengok video ni untuk apakah kesan-kesan pengambilan alkohol. Okay, itu saja untuk subtopik yang pertama. Okay, lepas ni cikgu nak sambung subtopik seterusnya, iaitu fats, kalau tak silap saya. Okay, so conclusion untuk topik alkohol. Yang pertama, awak mesti tahu proses
penapaian. Awak kena tahu apakah observation for fermentation process, and then you have to memorize the word equation. This one kena ingat. Kemudian you have to know the distillation process, and then you have to know the reaction of alcohol with oxygen. This is the equation there. Then what happen if alcohol is reacted with organic acid, which is esterification process, and this one is the word equation, the general one. And the other one you have to memorize yang what if we mix ethanol and ethanoic acid. Okay, itu saja untuk topik alkohol. Nanti kita akan sambung topik lemak pula. Bye.